Oh, dia. Oh. Oh. Dia nak gigit lah. Trik cari mambang ya, guys. Ni dia orang tak tahu lah cari benda ni. Cari benda. Ha? Kerang. Kau cari kerang. Ah, kita cari mambang. Siapa ni? Cik Wah. Jadilah tu. Mama. Wah. Pakai ni. Take from by Azro, Azro ah. Hmm. Cherating. Beh, ambil lagi dah. Kita test tengok cari mambang. Berapa jatah kami? Ni guys, rangkaian ni, apa lagi? Rangkaian untuk cari mambang. Batu tu bawah. Jadi kalau dekat lekat batu, putus batu je. Ha. Itu cara dia. Ni stalik ni, stalik. 2.2. Ni got lepas dia. Ah, first spot. First spot of the day. Kita cari mambang. Kat tali ni juga ah. Di sini dia orang salah. Meh. Eh. Lagu ndu. Orang candak tapi tak tahu macam mana dia dah siap keluar drag eh. Candak dia. Oh, batuk pun. Oh, menatang dia ikut. Oh. Hancur dia sutu. Biar tu. Tak apa selang punya. First catch of the day. Lagi. We dapat kisi. Ni bawa auto. Pakai. Ni bawa auto. Ya. Yo, video. Kau sibuk ni. Ah, tu dia. Tangih wei. Kau. Panik kau kawan. Kawan-kawan. Ha. Dia mula-mula kecil, lepas tu dia besar macam tu lah. Dia sini. Dah kena pancit ni kawan-kawan. Mak, adik kakak. Eh, ajak mak dah. Dia tak kira jadak benda pun. Oh, sai. Oh, nampak. Oh, wah. Sani. Ui. Oh, cara kau tak tu. Ui, ni betul dah lawa ni. Ini katok.
Oh, lucu balik. Keliling tu, keliling. Balik. Oh, besar tu. Besar tu. Aku tak sanggup. Oh, katok. Kali ni katok. Soi. Oi. Dia nak gigit ah. Padu guys, padu. Dis. Kena dah. Kena muka dah. Dia yang pertama lagi. Tak apa lah. Padu guys. Turun fish on. Eh bukan fish on. Squid on. Ni baru betul squid game. Ah, ni baru betul squid game lah. Betul spot ni. Oh ya. Oh ni baru miss sikit. Oh ambil cepat. Oh. Yah. Lihat guys, berat. Squid game. Hai, Keliling squid game. Kena dengan spot dia. Oh, kasar amat tu. Sikit tu, Mak. Oh, sakut tu. Oh, Allah. Amat. Oh, dengar-dengar, oi. Tau. Aku ambil lain. Jauh. Ada. Buah sawah. Batu tu ni. Jawa. Batu ke? Oh, tak batu. Oh, boleh lah. Boleh buat tu ni. Ha, memang. Oh, hai. Spot lagi ya. Guys. Tembak lagi, guys. Dia tembak Ali. Tak boleh. Awak respect apa ni? Tempat dia pun tinggi lagi. Tengok. Dah lagi. Wah, jarum tak ada. Jarum pun. Oh. Tujuh. Jarum, guys. Jarum ada. Tulang. Tapi biasalah main sutung memang hitang lapuk. Guys. Besar tu. Ada kot dia tergerak ekor dak. Itu lah. Main apa? Ah, jadi ni saya kau sutung ada batu bawah tu. Guys. Ada tu. Beli dua ekor. Ada batu. Ada batu. Habis rabuk lemer. Tangga. Tangga. Ambil air dulu masuk. Teknik dia kena 3-4 second. Yuk. Oh, tak ada batu tu. Tak ada batu. Bagi rapat dasar. 3-4 second. Yuk. Aduh.
Tiga cabut, aku cabut cik Wan. Tak sekejap bang ya. Dan tak boleh. Oh, tak ada apa. Kejap dah pocong boleh tak? Apa dia? Batu. Batu. Ya, ya, guys. Tengok guys. Oh, ni besar. Ni besar guys. Ni besar guys. Ya. Jangan tala kok ni sudah eh. Rock pirate strike T4. Boom. Oh. Ah, oh, tala ketua itu. Ah. Sedap, sedap. Never mind guys, never mind. Never mind. Bakau sedap ni. Hasil guys. Bodoh. Ikan sapingan ni orang panggil. Ah, ni sebenarnya. Asik. Duduk lagi. Segar daripada sungai. Itu macam nak sutung. Dah. Ni jago. Jago. Ni muduk. Muduklah sangat. Ha, ni dia. Ha. Misi berjaya ni. Pok. Misi mencari mambang. Boleh. Jadi ini. Jadi ni ni tekong dia. Ha ya. Mantap. Mencari mambang mari di cherating. Ha. Cherating eh. Mambang mambang si mambang. Semua ada, semua ada.